sekarang kita nak buat nasi goreng mudah dan simple menggunakan perut nasi kuku model red and tan. Cantik, okey? Bahan-bahan dia, macam biasa beras, tak perlu masak nasi dulu. Okey, bawang, cili yang dah di-blend, dihiris-hiris pun boleh. Telur, minyak dan sedikit daging atau ayam lah. Okey, mula-mula kita masukkan ayam tadi, bawang yang kita dah blend tadi tu. Kita masuk aja. Kita masukkan beras. Okey. Kita pecahkan telur. Ikut suka hati lah kalau suka yang nak makan banyak telur. Banyaklah, okey. Ini daging tadi. Kita masukkan sebut rasa atau garam lah, boleh lah ya. Minyak. Sebab saya suka makan pakai minyak wijen. Okey. Sedikit air. Macam mana kita masak nasi lah. So, kita kacau. Kacau, kacau, kacau. Dan kita tutupkan dia. Kuncikan dia. Okay, kita buat mixed rice. And then set berapa minit? So, kita cook. Starting the mixed rice. 25 minit tadi. So, kejap lagi kalau dah masak, kita tunjuk hasilnya, okay?